Nah, InsyaAllah seterusnya kita akan uh, tengok uh, ayat yang ke uh, ayat yang ke 102 insyaAllah allah muka uh, surat 16 uh, jadi uh, apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat 102 ni uh, ialah menceritakan tentang tuduhan-tuduhan yang dibuat uh, oleh Bani Israel oleh orang-orang Yahudi uh, kepada Nabi Sulaiman dan juga Nabi Daud alaihi uh, wasallam iaitu um, apa yang dikatakan oleh uh, Bani Israel um, kepada Nabi Daud uh, dan juga Nabi Sulaiman ialah mereka telah mengatakan bahawa Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman ini uh, bukannya seorang nabi tetapi dia ni adalah uh, dia ni adalah tukang sihir sebagaimana yang disebutkan dalam cerita ni apa yang berlaku uh, sebenarnya ialah Uh, uh, pada zaman semasa nama, zaman Nabi Sulaiman Alaihissalam, uh, uh, jin-jin uh, syaitan telah mampu untuk uh, naik ke langit dan mereka ini telah mampu untuk mendengar apa yang dituliskan oleh malaikat. Mereka dapat membaca apa yang dituliskan oleh malaikat. Uh, kemudian mereka telah turun ke bumi dan kemudian menceritakan apa yang telah mereka lihat uh, kepada ahli-ahli nujum. Jadi eh uh, ahli, ahli nujum ini mengetahui uh, apa yang akan berlaku daripada bila orang nak mati dan sebagainya dan kemudian benda ni uh, ahli nujum ini menceritakan kepada orang ramai dan tiba-tiba didapati apa yang diceritakan oleh ahli nujum ni maka betul jadi itulah um, asal apa ni bagaimana ahli nujum ni lahir jadi ahli nujum ni sebenarnya uh, mereka ni bukan mengetahui sendiri apa yang berlaku tu tetapi sebenarnya diceritakan oleh syaitan ini yang berlaku Uh, di zaman sebelum daripada Nabi Muhammad SAW, tetapi apa yang berlaku ialah syaitan ini. Apabila mereka menceritakan kepada kepada ahli Nujum, mereka telah menambahkan banyak benda, uh, berpuluh-puluh benda lagi ditambah kepada apa yang apa yang sebenarnya berlaku. Uh, jadi kemudiannya, apabila Nabi Nabi Sulaiman di zaman Nabi Sulaiman, apabila Nabi Sulaiman mengetahui apa yang berlaku ini, maka dia telah Men mengarahkan kepada orang-orang dalam Bani Israel ni untuk mengumpulkan semua buku-buku yang dituliskan oleh ahli-ahli Nujum tu jadi benda-benda uh, ni semua akhirnya dikumpulkan oleh Nabi Sulaiman dan kemudian Nabi Sulaiman telah uh, menyembunyikan benda tu, diletakkan di dalam satu kotak dan kemudian ditanam di bawah uh, di bawah tempat bersemayang ni, di bawah kursi ni uh, kemudian jadi uh, perkara ni tertutuplah daripada Bani Israel jadi tak berlaku lagi Sehingga apabila Nabi Sulaiman telah meninggal dan kemudian orang-orang ulama-ulama ulama yang bersama dengan Nabi Sulaiman telah meninggal, syaitan telah bangun dan kemudian menyamar sebagai seorang seorang lelaki dan kemudian menunjukkan bahawa Nabi Sulaiman ini sebenarnya kemampuan dia, kehebatan dia dia mampu untuk mengontrol semua binatang-binatang dan mengetahui boleh bercakap dengan binatang dan boleh mengontrol jin-jin ini adalah disebabkan oleh kerana dia ni sihir. Dia menggunakan sihir. Jadi uh, akhirnya Nabi syaitan ini telah menunjukkan kepada orang ramai apa yang berada di bawah di bawah kerusi Nabi Sulaiman dan bila mereka dapati mereka pergi menggalinya dan mereka jumpa i benda ni mereka pun mengatakan bahawa benda, -benda tu adalah uh, betul dakwaan syaitan tu adalah betul yang telah menyamar sebagai seorang lelaki jadi daripada sinilah uh, apa ni Bani Israel mengatakan bahawa Nabi Sulaiman ni sebenarnya adalah bermain sihir bukannya dia ni sedangkan Ha, sedangkan benda tu ni bukan apa yang dibuat oleh Nabi Sulaiman bukan di, hanyalah Nabi Sulaiman mengumpulkan benda-benda yang tak betul daripada uh, yang tersebar di kandangan Bani Israel Jadi daripada sinilah ayat 102 ni lahir. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata wattabu ma tatlu syayaqin ala mulki Sulaiman. Uh, apa ni mereka telah nah mereka telah uh, mengikut orang-orang uh, ni ya, eh, orang-orang orang-orang Yahudi ni bani Israel ini telah mengikut uh, wa taba'u ma tatlu syayatin 'ala mulki sulaiman uh, apa yang telah di, di, di dibacakan oleh yang disebutkan oleh syaitan pada zaman nabi sulaiman sedangkan allah subhanahu wa ta'ala kata wama kafara sulaiman sebenarnya sulaiman ini sudah tidak kufur maknanya sulaiman ini tidak bermain dengan dengan sahir tetapi syaitanlah sebenarnya yang kufur dialah yang mengajarkan kepada manusia tentang sihir yu'allimuna an-nasa as -sihra. dia mengajar manusia tentang sihir wa ma unzila 'ala al dan kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut juga kat sini bahawa sebenarnya uh, uh, apa ni Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan kepada malaikain sini di sini ada perkataan malaikain di uh, Babel di, di babil uh, sini satu lagi iaitu perbezaan pendapat ulama yang tentang Harut dan juga Marut. Adakah Harut dan Marut ini dua orang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kehebatan dan dia ini mampu mengajar sihir kepada orang ramai di Babel ataupun Harut dan Marut ini adalah malaikat. Jadi ini adalah dua pendapat yang telah disebutkan oleh ulama. Tapi apa yang penting kat sini ialah bahawa dia kedua-kedua ni bab harut dan juga marut ini diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa sama ada dia ni malaikat ataupun dia ajar dia ni orang yang diajar tentang sihir sebenarnya dia diutuskan untuk mengetes manusia ma wa ma min ahadin hatta yakula yakula inna nahnu fitnah kedua dua ni, ni mengajarkan sihir kepada orang ramai dengan tujuan untuk menguji manusia Adakah manusia percaya ataupun tidak dengan apa yang dengan sihir kekuatan sihir tersebut ataupun mereka ini percaya dengan kekuasaan Allah Subhanahuwataala. Jadi harut dan marut ini ma yu'alliman min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnah. Sebenarnya sahabat-sahabat semua tentang ayat ini sangat banyak pendapat-pendapat ulama. Ha, aa, kalau dilihat kepada tafsir. Jadi mm, secara mudahnya walaupun ada hadis-hadis cerita-cerita daripada para sahabat tentang Harut dan juga Marut ni tetapi kita ambil secara ringkas saja dan Ibnu Katsir menyebutkan dia kata kita tidak patut, patut pergi mendalam tentang cerita tentang Harut dan juga Marut ni tentang siapa dia dan sebagainya cukuplah kita dengan apa berpada dengan apa yang disebutkan oleh ulama oleh Allah Subhanahuwataala di dalam al-Quran jadi sebenarnya dia ni bila dia datang dia menguji manusia ni dia kata Innama nahnu fitnah kami ini adalah fitnah maksudnya kami sini adalah ujian untuk melihat kamu ni fala takfur oleh kerana itu janganlah kamu kufur janganlah kamu bermain dengan sihir fayatagallamu naminhuamma yufariku nabihi wa zawji. apa yang dipelajari oleh orang ramai uh, ialah daripada harut dan marut ni ialah perkara yang dapat memisahkan di antara lelaki dan perempuan. Kita tengok sampai sekarang ni eh, di antara benda yang digunakan sihir ialah memisahkan di antara seseorang dengan seseorang. Menyebabkan seseorang tu benci kepada seseorang dan kemudian tu menyebabkan seseorang itu kasih kepada seseorang. Kadang-kadang kita tengok seorang lelaki tu tiba-tiba dia sangat kasih kepada seorang perempuan. Dia pun tak tahu sebab apa. Ha, sampai eh, seorang suami tu sampai kasih kepada seseorang tu tu. Menyebabkan tak faham lah isteri ni kan oh jadi gila-gila kepada seorang perempuan lain. Ah oh, jadi jaga-jaga sikit eh. Ah uh, ni uh, jadi ini adalah mungkin juga sahih. Jadi sahih ni boleh berlaku. Jadi kalau benda tu berlaku maknanya benda ni adalah diwarisi daripada ah uh, Bani Israel gitu yang dia ajar ni. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa biiznillah. Jadi uh, apa ni? Uh, sebenarnya Allah SWT kata mereka ni tidak dapat memberi mudarat seseorang melainkan dengan izin Allah jadi sebenarnya sihir ini tidak ada power tetapi semua itu berlaku dengan izin Allah dan Allah subhanahu wa ta'ala nak uji nak tengok siapakah yang beriman yang yang yakin bahawa sebenarnya sihir ini tidak mampu untuk membuat apa-apa jadi kerana itulah Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan seolah-olah sihir ini berkuasa sihir ini mampu sihir ini menjadi wa yata'allamuna ma yadurruhum wa wala yanfa'uhum. Jadi Allah SWT sebut mereka ni telah belajar perkara-perkara yang memberi mudarat kepada mereka dan bukannya memberi manfaat kepada mereka. Wa laqad 'alimu lamana ishtarahu ma fil akhirati min khalaq wa la bi sama syarau bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Okey, jadi ya habis ayat tu eh cerita ni, panjang insya-Allah kalau ada apa-apa tentang tentang hmm, apa ni sihir ni tentang ini insya-Allah uh, boleh tanyalah minggu depan eh. Setakat tu yang saya boleh Uh, boleh sebut kan uh, kemudian seterusnya uh, Allah SWT kata kalalah mereka ini beriman dan bertakwa nescaya pahala la masu batu indillah itu ayat 103 nescaya pahala daripada Allah SWT itu lebih baik bagi mereka jika sekiranya mereka mengetahui jadi maknanya kalaulah kita ni ni uh, kita beriman kita bertakwa maka itu adalah lebih baik kita tak payah fikir-fikir nak cari benda-benda yang pelik-pelik dalam dalam hidup kita ni kan wahai orang yang beriman ayat 104 la taqulu raina wa qulun zurna wasma'u walil kafirina azabun alim ini cerita lain pula eh kita ni berkaitan dengan orang mukmin tak eh kalau tadi cerita tentang orang Yahudi maka sekarang ni kita tengok pula cerita tentang orang yang beriman Allah Taala kata wahai orang yang beriman jangan kamu kata raina wa qulun zurna wahai orang yang beriman Jangan kamu mengatakan Ra'ina Ra'ina apa maksudnya? Ra'ina maksudnya Jaga kami Jagalah kami Wahai orang beriman Jangan kamu kata Ra'ina Ini perkataan bahasa Arab Kalau kita nak faham benda ni Kena faham bahasa Arab Sebab Pada zaman tu Orang-orang Yahudi ni Sentiasa mencari peluang Untuk memburukkan Nabi Memburukkan orang-orang mukmin. Jadi apabila Orang-orang mukmin Mengatakan Ra'ina Ra'ina mengatakan Turun jaga, jaga kami kan Tapi Orang-orang Yahudi ni Dia ada perkataan yang sama dengan uh, perkataan yang sama dengan uh, perkataan raina ni. Uh, jadi orang-orang Yahudi biasanya dia akan kata ra raira in, uh, maksudnya ialah syarif. Syarif maknanya uh, yang buruk eh uh, seburuk-buruk. Jadi bila kata syarif ru'ina, maksud bahasa orang Yahudi ialah syarifina. Sedangkan dalam bahasa Arab maknanya lain tapi dalam bahasa uh, Hebrew makna dia lain Ra'ina Ra'ina maksudnya seburuk-buruk kami jadi apabila orang mukmin kata Ra'ina orang Yahudi pun kata Ra'ina juga tetapi dia akan uh, duduk sukalah sama-sama dia ketawa sama-sama dia sebab mempunyai makna yang lain kan ha, macam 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 orang orang kita kan orang Brunei mungkin kita kata kan kalau pergi kat Kuala Lumpur tu kata uh, awalnya uh, orang mana orang Ampang kan anak mana anak Ampang saya ni anak kelahiran Ampang lah maksudnya kan Sekali orang Brunei ni, anak ampang ni, anak tak elok kan. Ha, macam tu. Ha, jadi, begitulah seterusnya. Waqulun unzurna dan... Tapi Allah SWT kata, katalah unzurna. Unzurna maksudnya, maknanya sama dengan ru'ina tetapi dalam perkataan yang lain. Dalam lafaz yang lain dengan makna yang, makna yang sama tetapi menggunakan word yang lain. Jadi, supaya orang-orang mukmin ni bila dia kata unzurna, jadi kalaulah orang yahudi kata ruaina itu maknanya dia telah lari daripada bukan orang mukmin itu maknanya dia ada sebablah dia kata macam tu jadi orang mukmin selepas daripada itu orang Islam di Madinah tidak mengatakan lagi ruaina tapi dia kata unzurna wasma'u dan dengarlah walil kafirina azabun alim uh, itu eh fah boleh faham insyaallah kalau tak faham tu boleh tanya tanya siapa ni boleh tanyalah hajjah afa ke tanya ustazah ke ha tu ustazah ada kena macam mana ustazah okey ke boleh eh apa-apa tanya ustazah eh depan dunia ni Kemudian mana ke mana uh, ah, pengiran. Okey pengiran eh. Okey, ha ah, tu pengiran kata okey okey. Okey, jadi seterusnya ialah ayat 105. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli alkitab walal mushrikin an yunzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadl azim insyaallah ayat 105 ni kita sambung pada minggu depan insyaallah jadi setakat tu pada malam ni moga-moga Uh, semua dapat uh, manfaat semua dapat uh, pengajaran daripada ayat ni banyak benda pengajaran insyaAllah boleh discuss lagi lebih-lebih lagi terutama masa makan tu uh, mungkin bolehlah guna masa tu untuk discuss kan kadang-kadang uh, makan ni pun uh, 20 minit eh uh, banyak masa tu kan so discuss lah benda-benda yang baik insyaAllah moga-moga dan juga discuss lah apa-apa yang boleh kita buat untuk program anak-anak kita dan sebagainya saya rasa ustazah tu bersedia dan hari tu uh, apa ni uh, Haji Haji Rahman, Haji Rahman, uh, uh, Haji Nawawi pun itu, itu masih Insya Allah masih bersedia untuk buat terus program untuk anak-anak kita. Setakat itu saja untuk untuk malam ni, uh, minggu depan Insya Allah jumpa macam biasa. Eh, insya Allah saya harap boleh di Skyline. Lah, insya Allah. Uh, Wallahu a'lam bi'ssawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.